109,232 daripada 391,040 anggaran kanak-kanak berumur bawah 5 tahun. Di 25 buah daerah di negeri Sabah telah diberikan vaksin OPV dos 1 sejak kempen imunisasi polio Sabah dilancarkan pada 27 Disember 2019 hingga 25 Januari 2020. Ketua Pengarah Kesihatan Dato' Dr. Nur Hisham Abdullah menjelaskan aktiviti imunisasi tambahan SIA merupakan fasa kedua aktiviti tindakan kawalan dan pencegahan wabak polio di Sabah. Imunisasi polio dos 1 menggunakan vaksin polio diberi secara titisan ke mulut OPV kepada semua kanak-kanak berumur bawah 5 tahun di negeri Sabah.